9 right. 70. 8 right. Cut. 80. 7 left. Cut. 100. 8 left. Short. 20. 3 right. 2. 5 left. Finish.
2 left. Into 3 right. Cut. 4 left. Long. 30. 2 left. Don't cut. Into 3 right. Into 4 left. Don't cut. 120. Caution. 7 right. Short. Into 5 left. Short. Into 2 right. 30. 2 right. Into 3 left. 2. 40. 2 left. Long. 60. Straight. 3 right. Add. 7 right. 20. 2 left. Don't cut. Into 2 right. 2 left. Into 3 right. 5 left. Keep left. Cut. 50. 2 left. Don't cut. 40. 2 right. Backwards. Add. 50. Crest. 2 left. Backwards. 8 right. To 50. Four right, long. Finish.